della prima smedisse di essere luna che amanesse allumbrando pueblo triste che l'istoria che la festa Gilba, Gilba, me se la bella da pacca bella da pacca dan menjadi khilaf di kalangan fuqaha perempuan macam mana nak pakai jilbab. Tetapi nombor satu sekali, kalau perempuan tu pakai jilbab, baik. Hal tu kita akui dia baik. Cuma perempuan yang mana masuk mungkin wajib pakai jilbab, itu ada perbahasan. Mazhab Asy-Syafi'i dan beberapa fuqaha lain, perempuan yang bila orang jantan tengok muka dia, bawa kereta pun langgar tiang, dia tengok lebih tu muka dia. Maknanya muka dia tu segak semua lah. Maka mana sabahlah dia pakai jilbab. Jadi kita saja balik duduk depan cermin. Agak-agak lelaki kita berkata tembok dah tengok ni dah. Kalau kita rasa lelaki kita berkata tembok, maknanya segera lah tu, pakai lah. Tapi nak kata wajib itu menjadi khilaf di sisi para fuqaha. Cuma begini. Ini pandangan peribadi saya setelah saya membaca tulisan Ali As-Sabuni. Seorang pensyarah daripada Universiti Ummul Qura di Mekah. Saya membaca keterangan dia dan buku dia, saya bersetuju dengan dia tentang perempuan pakai jilbab, apa nak pakai kurdah. Kalau kita keluar rumah dengan muka kosong ni, tak ada mekap apa, dia kata belum tentu kita kena pakai. Tetapi walaupun perempuan tu muka tak elok, walaupun perempuan tu muka tak elok, tapi dia keluar-keluar, dia make up, maka dia wajib pakai perubah. Penyih ni sampai lampu merah dengan mulut dia kat terbeza. Dia gerakkan demi tu, orang akan tengok lampu merah, dia tengok mulut dia. Bila nak hijau-hijau, tak hijau lah dia pakai mulut merah. Bila nak hijau lah. Sampai macam tu. Maknanya dia punya tajalli tu. Dia pakai pipi merah. Sampai orang tu walaupun tak elok, dia duduk tiba-tiba macam bedak selepas, dia siapa pun tengok. Kata Syekh Muhammad Ali As-Sabuni, seketika itu dia mesti keluar rumah pakai perubah. Pakai bedak perubah. Walaupun dia, kata Syekh Muhammad Ali, walaupun dia wanita yang berkulit hitam sekali. Walaupun dia wanita berkulit hitam, tapi dia mana pakai. Dia selalu jalan siapa tak tengok, tapi dia mana pakai. Orang mesti balik tengok. Dia ni pakai apa? Tambah kita ni pula siasatan kita agak teliti, ambil tahu lebih mendalam, pakai apa, jenis apa, nama apa, harga berapa, beli bila, semua kita tahu. Jadi takat-takat kita main lagu ni, orang kata tak pakai pun masih masuk dalam mazhab Syafi'i lagi. Tapi kalau besok main dengan biru, merah, kuning, biji hamia, bukan kata hampa pakai jilbab, ustaz dia pakai jilbab. Apa yang tengok hampa kalau aku tu? Itu perbahasan. Alumbrando pueblo triste.